Apakah hukum main Mobile Legend? Hak budak-budak duk main ni pagi petang siang malam kau. Hak online kau. Bodoh tu. Neh, tu bodoh. Pasal banyak dah dak gi surah tu. Betul tak? Dak gi surah dak nadah kita. Sipang tu kita. Padahal baru nak belajar mula-mula 420. Ha, kena geng ni tidur. Pagi petang siang malam mata macam ke bewok mata. Jadi merah. Duk tindak ke datang tu. Betul tak? Haji ya, ya ni ah. Pagi petang bersambung-sambung. Nampak? Ha. Biar. Kalau siapa gitu tu bukan bermain tau, tu gila babi nama. Dia hobi ni sekejap-sekejap. Dalam kitab I'anah, kitab Isnama Talik. Kalau kita bermain-main sekejap-sekejap, tu dipanggil riadah, harus hukumnya. Kita panggil hobi. Nah, dah pagi petang siang malam, tu bukan hobi, gila babi. Faham lagi? Ha, marah tak marah? Siapa suruh tanya aku?